Okay, selamat uh, sejahtera so, kita beralih ke bab yang ketiga iaitu uh, time varying field so, time varying field adalah bab ketiga so, kita recap balik apa berlaku sebenarnya so, untuk bab satu dari bab satu, kita ada electrostatic Okay, electrostatic berkenaan dengan voltage berkenaan dengan electric field Okay, electric field voltage. Then kita pergi ke bab dua ini secara ringkas. Ya. Lah. Bab dua adalah magneto static. Ini adalah current. So current adalah berkaitan dengan magnetic field B, B atau H. Okay, so dalam kedua-dua bab ini kita ada perkataan static, static. Okay, So ada perkataan static So kita tahu dia adalah static So kita ada lagi satu term di depannya ialah Electro Electric Electric field Okay Electric field Magneto Magnetic field Okay, so kita ingat macam itu. So di sini kita ada dua static. Okay, untuk uh, bab satu static. Okay, okay, charge, adalah last statik, okay, yaitu dia tidak bergerak. Okay, kedua adalah charge bergerak. Kata halaju sekata u, okay, so u ini Static Okay, U ini statik. So, kedua-dua ni ada perkataan statik. So, apa yang berlaku dekat pub yang ketiga adalah time varying field. So, daripada ayat dia, kita tahu bahawa dia adalah time, iaitu masa varying berubah. So, berubah mengikut masa Okay, so berubah mengikut masa, so sekarang kita punya voltage ni akan berubah mengikut masa, current kita akan berubah mengikut masa, so, contohnya kita buat satu graph arus bergerak pada masa T ini adalah arus I so dia akan berubah mengikut masa contohnya kita punya sine wave Okay, dia berubah mengikut masa. So, hantar pun boleh tukar dia jadi voltage. Dia pun berubah mengikut masa. Okay. So, di situ lah ceritanya untuk time varying field. Okay. Dalam time varying field ataupun dynamic. So, dynamic adalah opposite perkataan perlawanan. Opposite dia ialah static. Okay. So, time varying field adalah adalah uh, dynamic field menggunakan perkataan dynamic, okay so dalam time varying field kita akan belajar beberapa uh, keadaan, okay kita akan belajar beberapa keadaan iaitu yang penting di sini adalah Faraday law, electromotive force ataupun dinamakan short form sebagai EMF, okay dan di perutnya ada so and so kita nanti tengok secara detail dan displacement current. Okey, dan selepas itu kita review balik. Ini adalah review balik. Apa berlaku kepada Maxwell equation selepas okay, selepas dia melalui dari statik ke dinamik okay so dia bergerak dari statik ke dinamik so dari elektrostatik dari magnetostatik okay dia bergerak ke arah dinamik dynamic ok so di situ kita sudah belajar dua max equation tabung maxwell equation ok ini kita pun belajar dua max well equation ok so kita ada empat di sini dan empat ni yang kita belajar untuk bab satu dan bab dua ni adalah untuk keadaan statik ok tetapi dalam dunia ini dia wujud kita punya field ni bukan setiap kali dia adalah static. Bukan semua keadaan dan tidak semua keadaan akan ber, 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 berwujud dalam keadaan static. Okay, so dia ada dalam keadaan dynamic iaitu time varying field. So, di situ berlaku masalah penggunaan Maxwell equation di mana dia tidak dapat digunakan untuk keadaan dynamic. Okay, so disebabkan oleh bab ini maka beberapa equation yang ada pada bab 1 dan bab 2 ni terpaksa di modify ok untuk kegunaan time varying field so kita akan modify Maxwell equation yang atas empat ni supaya boleh digunakan untuk dinamik dan pada masa yang sama masih lagi valid untuk kegunaan atas. Okey, saya so ingat dia punya kunci iaitu dua Maxwell equation pada elektrostatik dan dua Maxwell equation pada magnetostatik digunakan untuk keadaan statik. Okey, tetapi bukan semua keadaan kita akan menemui keadaan statik ada keadaan di mana dia berlaku pada dinamik. Okay, so bila dinamik itu berlaku, fenomena dinamik berlaku, maka dua empat equation ni, dua-dua empat equation ni, tidak dapat digunakan untuk keadaan dinamik sebab dia dah fixed ke static. Maka dia jadi not valid. So, untuk membolehkan dia digunakan untuk dinamik, maka dia kena diubah suai okay, untuk dinamik. Tapi lepas ubah suai tu, persamaan tersebut tidak boleh jadi tak balik pula untuk static okay. so dari atas ke bawah ni dia di modify perkataan yang lebih baik yang kita gunakan adalah dia dimunikan selalu orang kata sekarang dimunikan iaitu penambah kepada penambah kepada equation 4 max where equation yang sedia ada Okay, supaya dia boleh digunakan untuk dinamik tang. At the same time dia masih lagi valid untuk static okay? Itu cerita untuk uh, bahagian yang This part Maxwell equation Kenapa kita revisit semula uh, Maxwell equation itu sangat penting eh? okay? so uh, Untuk introduction Static Cikgu sudah cakap Electric field semua ada Independent of uh, Each other so Maksudnya di sini adalah uh, Electrostatic Okey, elektrostatik akan wujud secara sendiri, mereka adalah dalam keadaan sendiri Okey, elektrostatik akan wujud sendiri, magneto statik pun akan wujud sendiri, so mereka akan berada kepada diri sendiri dia tidak akan uh, uh, kacau, magneto pergi mengacau uh, elektrostatik ataupun elektrostatik mengacau uh, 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 elektrostatik mengacau, uh, uh, elektrostetik mengacau Magnetostatik mengacar di sini maksudnya ialah dia mempengaruhi ataupun mempengaruhi kewujudan. Okey, dia boleh wujud secara sendiri. Dia boleh wujud secara sendiri wujud. Okey, tanpa perlu bantuan elektrostatik. Okey, magnetis magnetostatik boleh wujud sendiri tanpa uh, kewujudan elektrostatik. Elektrostatik boleh wujud sendiri tanpa bantuan ataupun kewujudan magnetostatik so, mereka adalah self sustain okey okey so electric field kita ulang kaji balik adalah produced by static electric charge Magnetostatic field pula adalah untuk hal laju sekata uniform velocity okey time varying field pula dia adalah berubah mengikut masa okey Okey, so dua abang ini, uh, Michael Faraday, of course kita dah tengok, tahu namanya Faraday, Okey, nama Faraday. Dengan uh, abang Maxwell ni, mereka terjumpa dua, uh, terjumpa uh, time varying ini, di mana mereka uh, mendapati bahawa bila dia um, uh, menukar uh, changing magnetic field, iaitu menukar uh, magnetic field dari Tc, keadaan DC ke changing time varying field ke dia berubah mengikut masa akan menghasilkan electric field ok, so daripada uh, magnetic field menghasilkan electric field abang maxwell pula kata dia kata uh, changing uh, electric field belah ok, menghasilkan magnetic field balik ok, so kita tapati bahawa bh dengan dengan ed ok boleh saling ber, menghasilkan uh, each other sekiranya mereka berubah mengikut masa. Ok, di T, berubah mengikut masa. So, electric field berubah mengikut masa, menghasilkan magnetic field. Magnetic field berubah mengikut masa, Uh, dia akan menghasilkan electric field balik dia tidak sama dengan keadaan uh, electrostatic ataupun magnetostatic dekat part 1, di mana mereka boleh wujud secara sendiri dalam keadaan DC ya. DC uh, voltage dengan uh, DC current okay? mereka berada dalam keadaan steady state, tidak akan mempengaruhi satu dengan yang lain, di mana mereka boleh wujud sendiri opposite to that, kalau uh, berubah mengikut masa uh, mereka akan saling menghasilkan uh, kewujudan uh, satu lagi uh, partner lain. Okay? Iaitu uh, electric field menghasilkan magnetic field dan magnetic field menghasilkan electric field. So, kita akan tengok macam mana kita... Maksudnya kita men mengubah magnetic field. Okay? Maksudnya macam mana kita mengubah magnetic field. Dan maksudnya, apa maksudnya sebenarnya kita mengubah electric field macam mana kita caranya mengubah electric field okey macam mana caranya kita mengubah magnetic field dan seterusnya menghasilkan uh, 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 partner yang yang satu lagi okey so ini adalah sedikit sejarah anda boleh uh, baca sendiri okey anda boleh baca sendiri macam mana mereka uh, menjumpai keadaan macam ini dengan nah uh, dengan bermain dengan electric field, so anda boleh baca balik. ok, so, seorang kawan datang lagi. Joseph Henry, Henry masih ingat dia punya unit Henry ni, inductor. ok, inductor. So mereka semua bermain bersama. So anda boleh baca uh, eksperimen ni uh, yang dilakukan oleh mereka. So apa yang sebenarnya mereka buat adalah bila Sebelum kita ceritakan kita tengok alat yang ada di dekat sini. Kita ada satu battery, battery. Kita ada satu battery. Kita ada wire. Okay. kita ada wire. So this is wire. So bila ada wire battery disambung menghasilkan uh, ada arus mengalir. So ini kita battery positif negatif. Jelas di sini adalah DC voltage. So bila letak DC voltage dia akan mengalirkan arus pada arus Velocity yang ditetapkan Iaitu U adalah uh, Sekata Ataupun uh, Constant eh? U adalah constant di mana arus akan mengalir Okey Di uh, wire ni so, Kita ada loop Okey Loop So loop dia akan menghasilkan Medan magnet Masih ingat Kita ada satu loop Okey So dia akan ada Medan magnet Okey So bila kita ada satu wire dia pun akan menghasilkan medan magnet. So it depends. So in this case kita ada loop so dia menghasilkan medan magnet. So kita ada P B adalah medan magnet, okay. B adalah medan magnet. So anda mungkin bertanya kenapa medan magnet bergerak macam tu sebenarnya? Dia adalah disambung ya, eh, disebabkan oleh kertas tak cukup besar maka kita tak boleh nak um, Melukiskan keseluruhan medan magnet Ingat tu eh So, bila tak nampak medan magnet disambung tu Jangan ingat dia adalah electric field eh Sebab electric field adalah bergerak dari satu titik ke satu titik Tanpa henti dekat situ So, electric field dia akan berhenti So, lukisan ini seakan-akan macam electric field Tapi ini bukan electric field Ini adalah B ya eh. Iaitu magnetic field okay? So, alat yang seterusnya adalah lagi satu loop satu loop adalah satu wire juga seperti wire coil ini sama coil ini hanya ada uh, coil ini ada banyak loop loop ini hanya ada satu loop saja so ini pun anda boleh kata dia coil juga satu satu lilitan punya coil dan uh, yang mana merah ini adalah uh, banyak lilitan punya coil okay so nothing special ini ini boleh sama ada loop ataupun coil ataupun ini loop coil ataupun loop okay so The next setting uh, is uh, kita ada galvanometer. So galvanometer dia macam emitter seperti uh, emitter. Tetapi emitter ini dia adalah galvanometer ini dia adalah lebih kepada emitter yang sangat sensitif di mana dia um, mengesan uh, arus yang sangat-sangat kecil, micro amp ataupun uh, milli m yang sangat kecil. So dia akan start uh, Uh, memesongkan dia punya needle iaitu analog punya meter which is a very long time ago tapi sekarang kita pakai uh, digital meter ok so galvanometer is a very sensitive sensitive emitter sebab kita nak tengok adakah arus akan mengalir pada coil ni. okay? So, kalau ada pun, dia punya arus akan jadi sangat kecil. So, if we use a normal um, emitter, kita mungkin tak nampaklah apa yang ada pada uh, arus uh, apa arus uh, berapa M yang akan ada pada wire tersebut. Dia akan uh, ada dalam M. Anda mungkin kita tanya, kenapa ada arus dekat uh, coil warna biru ni? Sebab dia punya tujuan sekarang kita adalah untuk meng- Hasilkan satu keadaan di mana kita nak ubah B supaya tapak E dan E ubah tapak B balik. So, kita guna konsep ini. Okay, so apa yang boleh kita ubah di sini? So, anda mungkin tertanya-tanya apa yang kita nak ubah di sini. So... Apa berlaku ialah A square ini adalah dia punya cerita okay. So Kita nak, nak nak tengok macam mana kita ubah Daripada B ke E, E ke B lagi okay. So E Masih ingat dekat part satu adalah Non-isolated conductor Ini adalah non-isolated conductor So non accelerator conductor bila diberikan satu electric field okey dia akan ada arus mengalir di dalam dia punya wire okey disebabkan oleh medan electric field yang sustain oleh bateri maka charge akan start mengalir okey so itu adalah electric field okey so electric field ni dia menghasilkan magnetic field B ni yang warna hijau ni ok warna hijau ni so magnetic field warna hijau ni dia akan cut through loop ni iaitu mempunyai satu luas permukaan ok luas permukaan so luas permukaan ini kita sudah belajar kalau flux P melalui kita punya luas permukaan ini, ok, apa akan berlaku Okay, so flux P ni kalau kita lihat persamaan ni flux ni sama dengan amount of magnetic field yang melalui luas permukaan ds. Okay, so tadi electric field daripada bateri sustain current current ni produce magnetic field magnetic field ni cut through kita punya luas permukaan Kameran B.DS Okay, so kameran P.DS ini akan menghasilkan arus di dalam kita punya loop ini dan di situ kita kesan dia punya emitter. Okay, so ini macam wireless charging yang ada pada anda punya handphone sekarang, anda punya smartwatch. Wireless charging konsep ni adalah macam ini. Tapi kita belum sampai lagi ke situ. Kenapa? Kita tak dapat buat dalam kes ini kita tak dapat buat induction. So induction ni induction you punya wireless charger you punya induction cooker semua pakai konsep ini induction okey induction cooker yang tak pakai api tu pakai elektrik dia okey dan wireless charger yang you punya smartphone yang ada wireless charger semua pakai konsep ini tapi sekarang kita belum lagi boleh berfungsi okey anda tak boleh lagi jual anda punya alat sebab dia tak berfungsi kenapa galvanometer tak memberi bacaan anda mungkin ter, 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 ter rasa hairan kenapa galvanometer tak memberi bacaan so as long as galvanometer ini tak memberi bacaan maksudnya kalau kita sambung you punya handphone di dalam sini you punya handphone okey maka galvanometer kalau tak needle dia dia punya jarum tu tak mengalami pesongan tu, then maksudnya arus tak ber, ber, bergerak, bila arus tak bergerak itu maka tak ada voltage tak ada voltage, voltage itu adalah voltage yang charge you punya handphone sekarang, tak ada, sekarang you punya sistem ni tak berfungsi, anda mungkin tertanya-tanya, kenapa? sebab, bila kita dah sambung semua ini semua ber, ber, berada dalam keadaan electrostatic dan menetap statik, semua dalam keadaan statik. So bila keadaan statik itu berlaku, kita punya gambar raja yang anda rasa gambar raja ini tak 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 signifikan ni. Ini tak berlaku. Okay, B tak boleh pergi ke E, E tak boleh ke bolam balik ke B maka anda punya induction process tidak boleh berlaku. Sebab ini adalah DC. So in order to Memesongkan kita punya jarum dekat galvanometer ni Ok Kita kena Do something to kita punya uh, Set up ni Kita perlu Menghasilkan Something berubah mengikut masa Apa itu something berubah mengikut masa B berubah mengikut masa Dan E berubah mengikut masa Something has to change okay? Something has to vary with time So how do we do that So apa yang mereka kata ialah galvanometer tersebut mula jarumnya mula terpesong apabila magnetic flux yang mengal, melalui luas permukaan square loop tadi itu berubah mengikut masa dia kata. So balik ke gambar rajah ini, okey. Kita punya galvanometer ni hanya boleh cukup padam dulu galvanometer ni hanya boleh berubah uh, dia punya bacaannya hanya boleh berubah sekiranya magnetic field ni berubah mengikut masa so macam mana kita nak buat dia set up ni yang apa yang ada kita sekarang ni battery wire merah wire biru macam mana kita nak jadikan dia berubah menu masa? So, apa yang kita tahu bahawa ya, ialah bila bateri itu disconnect dan reconnect. Masa kita connect bateri ni, masa itu connect tu, galvanometer ini berubah sekejap. Bila kita dah connect, dia dah constant semua tu, hilang galvanometer. No reading. Okay? Bila kita disconnect, dia ada reading sekejap, then hilang. So, kita buat dia punya voltage punya graph. Okay. Voltage dari sini. Okay. So, bila anda connect, dia pergi ke steady state. Okay. Bila anda disconnect... dia pun ada berubah mengikut masa. So, during this period, A dengan B ini, jarum dia mengalami pesongan hanya berlaku pada A dengan B sahaja. Iaitu bila dia steady state ini, SS ini, dia tak ada buat apa-apa pun. Okay? Dia membazir you punya elektrik sahaja. So, tak ada tak ada memberi kesan kepada galvanometer. Dia hanya ada A saja B. Apa berlaku? Sebab bila A ataupun B berlaku, kita dapati bahawa dia punya voltage berubah mengikut masa. See? It's increasing. Dia bukan static. Yang ini static. Then bila dia tutup, voltage dia jatuh. Ha, ini pun berubah mengikut masa. So, berubah mengikut masa itu menyebabkan jarum ini terpesong. Kenapa? Sebab ini berubah mengikut masa, voltage berubah mengikut masa, kita punya electric field berubah mengikut masa, maka kita punya arus berubah mengikut masa. Bila arus berubah mengikut masa, kita punya medan adalah mengikut arus. So arus mengikut masa ber berubah mengikut masa, kita punya medan pun berubah mengikut masa. So di situlah keadaan di mana berubah mengikut masa itu menyebabkan voltage induced di dalam kita punya loop biru ini dan voltage yang induced ini pun berubah mengikut masa ok, voltage yang berubah ni pun mengikut uh, berubah mengikut masa yang masa itu adalah mengikut kita punya uh, medan ni ok, so voltage yang induced pada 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 pada, pada pot, uh, loop ni pun berubah mengikut masa B dan oleh itu menyebabkan ada arus mengalir. So, arus mengalir itu menyebabkan pesongan jarum pada galvanometer. So, itu apa yang berlaku. Okay. So, kita tahu bahawa sekarang first uh, uh, strategy is uh, switch on and off the battery. Apa yang boleh kita buat lagi? Tengok. So, ini first, When the square loop is turned or move closer or away from the coil. So, yang square loop ini Salah satu loop ini sama ada kita punya loop biru ataupun loop merah ni dia bergerak berjauhan. Okey, dia bergerak berjauhan atau bergerak kiri kanan ataupun bergerak atas bawah. Okey, so bila loop ini bergerak, okey, kita tahu bahawa magnetic field ni kalau anda masih ingat dia punya Uh, Biot Savat Law Okay, Bayok Sabat Law ataupun MPS Law, Bayok Sabat Sabat Law ataupun MPS Law mengatakan bahawa magnetic field ini dia akan berubah mengikut dia punya kedudukan iaitu semakin jauh daripada sumber semakin kecil semakin tinggi eh, semakin dekat dengan dia punya sumber iaitu kita punya coil warna merah ini adalah kita punya sumber yang menghasilkan medan magnet sebab so, semakin dekat dengan kita punya sumber dia akan jadi lebih kuat so bila kita gerakkan dia dekat dan jauh maka apa yang dirasai oleh loop ini warna biru ini adalah perubahan medan magnet so bila berlaku itu maka dia ter, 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 terasa ada perubahan magnet maka terdapat arus akan induce ataupun voltage akan induce pada loop tersebut dan menghasilkan voltage so that voltage sebenarnya dinamakan sebagai Electromotive Force yang kita akan belajar selepas ini. Okay, so that is the condition when uh, kita punya galvanometer uh, uh, punya jarum akan mengalami pesongan. So dua case, okay, dua case. So ingat dua case ini. Battery disconnected, reconnected. Square loop is move closer and away from the coil. Okay, so kalau sekarang anda dah tahu dua ni anda punya handphone dekat sini dekat galvanometer ni so anda power up anda punya charger ni dengan satu DC voltage Then, orang yang nak charge handphone ni kena sentiasa letak angkat letak angkat letak angkat letak angkat letak angkat dengan banyak kali untuk charge dia punya handphone susah tak ataupun anda kata ah tak maulah tangan sakit aku letak handphone dekat situ saja tetapi aku tutup buka switch hmm, Anda buka switch dekat wall plug tu buka tutup buka tutup buka tutup buka tutup buka tutup bagus tak macam tu so it's not something begitu senang untuk anda buat okey so apa yang kita buat sebenarnya tak payah tutup switch buka tutup, buka tutup buka tutup buka tutup ataupun kita letak angkat letak angkat handphone kita apa yang kita buat ialah kita punya source battery ini kita tukar kepada AC source Okey, kita tukar kepada AC source ataupun arus ulang alik. Okey, AC source. Okey, boleh eh? guna AC source. Okey, so daripada situ kita tahu bahawa dia kena berubah mengikut masa. So, source kita mesti berubah mengikut masa. Okey, so voltage yang induced dekat kita punya loop tersebut iaitu kita punya square loop tersebut tadi. Okey, datang kita punya galvanometer ni. D ataupun A, dua-dua boleh, adalah dinamakan sebagai electromotive force, VEMF. Adalah voltage yang terhasil ataupun induced at this uh, uh, loop yang memberikan kita deflection pada uh, galvanometer. So, di situ kita tahu bahawa handphone kita di charge menggunakan VEMF, okay? voltage yang induced dekat kita punya loop. Okay. Okay, so kita tengok uh, Faraday law. So Faraday law mengatakan bahawa uh, the induced VEMF iaitu uh, voltage yang terhasil, okay, induced VEMF in any closed loop circuit, maksudnya dia punya litar kena tutup eh, dia kena, dia punya litar tadi kita punya loop tu dia kena tutup. Okay, so the arus boleh mengalir. Kalau kita punya litar, dia tak tutup. Macam mana arus nak mengalir? Dia tak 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 ada arus mengalir. So dia kena uh, close uh, loop. Okay. Adalah persamaan dengan equal to the time rate of change. Okay. So time rate of change. So di sini kita dapat ayat rate of change. Rate of change ini adalah berubah mengikut masa of the magnetic flux yang yang yang, yang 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 kena pada kita punya close uh, loop circuit tadi. Okay, so persamaan untuk VEMF adalah persamaan dengan ni jangan tengok dengan uh, kata perubahan d dt. d dt adalah berubah mengikut masa. Okay, anything anything yang anda nampak ada di D, T maksudnya dia berubah mengikut masa. So, apa yang berubah mengikut masa letak dekat sini. So, apa yang diletak di sini adalah dia punya flux. Okay. So, flux punya equation adalah sama dengan atas tadi. Okay. Flux adalah sama dengan persamaan kameran luas permukaan surface terhadap B. Okay. So, bila kita letak kata perubahan dekat sini di bawahnya, maka di sini kita pun ada kata perubahan letak dekat dia punya tepan. Ok, so kata perubahan terhadap flux, maka kita pun ada kata perubahan terhadap dia punya bersamaan di sebelah kanan tadi. Ok, N adalah berapa lilitan. So, ini ada satu lilitan. Ok, kita buat satu lilitan. Data tak cukup uh, power, tak cukup voltage, maka kita increase N supaya dia jadi lebih kuat ok, that's why anda punya phone charger yang wireless tersebut, kita nampak bahawa di dalam tu adalah satu coil, anda boleh pergi uh, google, ok, google coil yang ada dalam anda punya smartphone ok, so N adalah uh, number of loop, ok, N adalah number of loop, kenapa kita perlu N sebab kalau kita nak increase the voltage induced iaitu kita punya V F maka kita kena induce N kalau N sama dengan satu satu loop saja maka dia punya power adalah uh, perkali so persamaan di sini okay, adalah perkali kepada uh, N adalah perkali kepada uh, persamaan di di sebelahnya so semakin tinggi N maka perkali dia akan kali jadi jadi sangat besar so kalau kita increase N maka kita punya V EMF pun akan increase. So kalau kita pergi Google, Tengok kita punya Google ni, kita dapati bahawa dalam kita punya phone ni, anda boleh tengok phone ni ada banyak lilitan. Okay, so lilitan semakin banyak dia akan increase the voltage. Induce supaya kita punya voltage across this two uh, wire ni dalam close circuit dia jadi tinggi maka arus dia ada, adalah lebih tinggi sebab uh, perkali n jadi tinggi. Kalau anda hanya ada satu loop sahaja maka not very efficient okay, not very efficient okay. So anda boleh pergi Google tengok semua coil yang ada dalam anda punya phone yang memberi kita fungsi uh, wireless chargingnya. Eh? So okay. So induction uh, cooker pun pakai konsep macam ni anything uh, to do with uh, wireless uh, uh, energy transfer semua pakai konsep ni ya okay so so n adalah uh, sekiranya kita katakan n adalah 1 untuk memudahkan pengiraan dalam kita punya khusus kita jadikan n sama dengan 1 maka persamaan tersebut n nya hilang Okay. so persamaannya n hilang Okay, so VEMF untuk satu loop adalah sama dengan negatif pembezaan kameran terhadap luas permukaan untuk medan B yang melalui uh, luas permukaan tersebut. So, notice uh, ada satu negatif di sini. Okay, so kita cuba ingat nanti macam mana, kenapa ada negatif di sini. Okay, kita buat note dekat sini, kenapa ada negatif di sini. Okay. So, di sini pen, sudah dinyatakan bahawa negative sign shows that the induced voltage acts in such a way to oppose the flux producing it. Okay, so, dia adalah negatif adalah pada satu arah yang bertentangan. Okay, bertentangan dengan dengan dengan, dengan uh, induced voltage Uh, uh, pertentangan dengan flux yang menghasilkannya. Okay, so kita nanti cuba buat satu uh, lukisan. Kenapa ada negatif di sini? Okay, so ini dinamakan sebagai lens law, iaitu uh, kita dia bersifat oppose. Okay, lens law ini very special. Dia voltage uh, EMF ni adalah oppose to the polarity of the flux yang menghasilkannya. Okay, so mungkin yang anda dengar macam tak tak faham nanti bila sampai ke pengiraan nanti kita akan lihat secara uh, grafik melalui gambar rajah untuk mengetahui macam mana uh, lens law ini uh, berfungsi. Okay. So electromotive force ini, okay, can be generated under three condition. Ada tiga Sebenarnya ada dua condition sahaja Okay ada Sebenarnya hanya ada dua condition sahaja Two main condition Okay tetapi uh, Two main condition ini bila digabungkan dia menghasilkan third Condition okay so kita ada static loop In the time varying field so berubah magnetic field Magnetic field berubah Okay loop tak bergerak. Okay, loop tak bergerak. Magnetic field berubah. So, any two bergerak, berubah mengikut masa, maka dia akan menghasilkan V EMF. Ingat. Anything daripada dua ni, uh, berubah mengikut masa, maka dia akan menghasilkan V EMF. So, in uh, case pertama ni, kita ada case di mana uh, magnetic field berubah. Ha? Huh, berubah mengikut masa. Okay, so ini dinamakan sebagai uh, V-Transformer. V-Transformer TF-EMF. Okay, so ini namanya V-Transformer. Okay, kita nanti nak tengok kenapa um, dia ada nama Transformer. Untuk case kedua, a moving loop in a conductor. Moving loop. Bergerak. Magnetic field. Static. Okay, so berubah mengikut masa adalah dia punya physical bergerak pergerakan fizikal. So kita letak perkataan di sini pergerakan secara physical. Okey so sekarang kita punya uh, loop bergerak. Okey. So yang case yang ketiga ni adalah kombinasi case kedua. That's why bila cikgu tadi kata dia sebenarnya hanya ada dua conditions saja tapi tetapi dua condition ini kalau ditambah dia jadi ketiga. So moving loop Bergerak, magnetic field berubah mengikut masa. Okay, so ini dinamakan sebagai ya. Uh, tadi uh, atas ni disebabkan uh, oleh yang case kedua moving loop ni kita ada v uh, motion, m motion, okay, emf, tf transformer. Okay, so third one adalah transformer plus motion so pms so anda boleh buat kesimpulan di sini bahawa sebenarnya yang paling tinggi menghasilkan vms adalah pertambahan dengan satu dua menghasilkan yang ketiga so kita boleh buat secara satu kesimpulan bahawa yang nombor 3 ini adalah menghasilkan EMF yang tertinggi iaitu bila kita ada magnetic field yang berubah mengikut masa dengan loop yang bergerak pada masa yang sama. Okay, So ini adalah uh, tiga uh, condition yang boleh menghasilkan EMF. Okay, Cuba kita lihat gambar rajah yang seterusnya. Okay. So, untuk gambar raja ini, dia adalah dalam kes uh, stationary loop in time varying field iaitu kes pertama di mana loop kita berada dalam keadaan tidak bergerak tetapi kita punya medan magnet adalah berubah mengikut masa. Okey so dalam gambar raja ini anda boleh dapat tap tengok bahawa... Uh, boleh dapat tengok bahawa... Uh, Uh, kita punya loop tidak ada bergerak tetapi kita punya uh, magnetic field ni B ni dia adalah berubah mengikut masa, ok so magnetic field ni dia sampai ke loop ini melalui, menerus uh, men -men menerusi kita punya luas permukaan S ni iaitu kita punya surface area of the loop, ok so dia adalah changing uh, magnetic field, so gambar raja yang warna hijau ni, yang arrow warna hijau ni dia agak misleading setikit di mana anda rasa macam kenapa dia macam electric field sebenarnya masih uh, ingat cikgu selalu kata bahawa dia sebenarnya adalah berbentuk bulatan macam ni Okey, balik semula tetapi uh, lukisan itu akan menyebabkan uh, anda punya slide jadi uh, uh, sangat messy, eh. so uh, apa yang dibuat adalah dia hanya uh, lukis uh, sebahagian besar sahaja so sentiasa ingat bahawa medan magnet B adalah dalam bentuk bulatan Okay, so bulatan ni kalau kita, kalau kita buat sambungan bulatan masuk ke dalam okay, arrow dia adalah macam ni ya eh? Okay, so lens law mengatakan bahawa arus yang induce pada uh, uh, luas uh, pada uh, uh, lita tertutup ini, ini uh, C kita jangan tengok eh Angkasi tak ada dekat situ So arus yang induce dekat kita punya close loop ini Adalah bertentangan dengan uh, metamagnet yang, uh, yang menghasilkannya So metamagnet ni adalah berpusing macam ni Ok berpusing macam ni Tetapi arus ni yang terhasil ni adalah bertentangan So B be induce dalam kita punya Wire ni adalah bertentangan dengan arah yang menghasilkannya. So yang ini adalah yang menghasilkannya. Dia ini adalah dia punya sumber. Okay, yang dihasilkannya hasilnya adalah bertentangan terbalik. Okay, so terbalik. Kalau kita menggunakan hukum genggaman tangan kanan, okay, hukum genggaman tangan kanan. So anda punya tangan kanan. Okay, so jari ke arah sana eh. Jari ke arah sana. Okey, anda boleh dapati bahawa uh, arus adalah bergerak ke arah sini sebab pusingan genggaman tangan adalah ke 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 sana. Sana itu macam mana cikgu cakap pun susah. Okey, tengok arrow ni dia adalah ke arah sana. Okey, so arah yang ke sana ke let's say ini adalah um, lawan lawang arah jam lah. Yang sumber ini adalah uh, clockwise. Ini adalah anti-clockwise. Okay. Anti-clockwise. ACW. So, anti-clockwise ini adalah menghasilkan arus induce yang warna merah ni I. Okay. So, di uh, sudut... Uh, uh, port 1, 2 ni kita dapati bahawa the polarity is atas adalah positif dan bawah adalah negatif Okay, so di situ kita sudah faham bahawa um, uh, arus yang dihasilkan tersebut iaitu induced current I yang warna merah ni, adalah dihasilkan oleh magnetic field yang bertentangan dengan sumber yang datang ke uh, loop kita tersebut. Okay, so sumber adalah clockwise. Okay induced current adalah disebabkan oleh anti clockwise anti clockwise so arahnya adalah bertentangan. so itu maksudnya untuk um, lens law di sini ya yeah. lens law so dia dapat so dalam uh, equation kita ada negatif di sini iaitu b uh, polarity of uh, vms adalah bertentangan dengan medan magnet b yang melalui luas permukaan s okey so kalau kita um, memudahkan uh, lita tersebut iaitu uh, lita di atas ini kita cuba uh, lukis semula dalam bentuk uh, uh, lita yang kita uh, faham iaitu dalam bentuk teori lita eh. so kita ada rintangan AL ni sebagai load Okey, load kita punya load iaitu you punya handphone punya bateri contohnya Okey, ini adalah 1 2 1 2 adalah tatan daripada um, kita punya pole Iaitu kita punya, uh, let's say, uh, kutub bateri uh, handphone anda. Okay, so Ri adalah internal resistance of kita punya loop. Okay, mungkin very small. Depend on wire punya resistance. Okay, and then BTR EMF iaitu B transformer EMF adalah voltage. Okay, voltage yang maya yang terhasil pada loop ini. Okay, so polarity dia adalah positif. Positif di sini. Okay, positif. Pergi ke Ri. Okay, arus dia adalah pergi ke Ri. Okay, so daripada situ arus I ni yang ada pada litar tersebut ni arus I ni yang ada pada litar tersebut I ni boleh ditulis semula menggunakan uh, Ohm's law iaitu V sama dengan IR okay. V sama dengan I A, so A at I adalah sama dengan V over A. Totalan so, data ini V T I e, M F adalah V dan A adalah jumlah hasil R I dengan A. Okey, so di situ kita tapak kita punya induced current uh, punya persamaan. Okey, so itu adalah cerita macam mana. Uh, uh, BEMF EMF transformer terhasil. So next adalah kita lanjutkan kita punya pemahaman seterusnya. Okay, untuk kita punya loop ni, loop di atas ni. Okay, so di situ kita keluarkan balik kita punya contour C. Okay, C adalah kita punya contour. So kita lukis semula kita punya contour di sebelah sini ok, kita punya kontrol C iaitu kita punya luas permukaan untuk kita punya loop ok, so anda sudah belajar mari kita tutup loop ni let's say kita pada ni kita buat satu control loop yang tertutup ok, loop yang tertutup, senang cerita ok, so arus mengalir ke arah sini I Okay, so kita sudah belajar di bab 1, kalau anda boleh ulang kaji ke bab 1 di mana uh, anda pen, boleh uh, mendapati persamaan ini masa ingat e dot dl dl adalah luas uh, adalah panjang jumlah panjang kita punya contour close contour so kita ada satu bulatan dekat kita punya kamera dan si maksudnya kita ada satu close con, close uh, close surface ataupun close line bukan bukan uh, close surface ya close line okey satu kontur yang tertutup satu line yang tertutup menghasilkan satu luas permukaan so ini adalah satu close uh, loop okay? ataupun close line menghasilkan satu close loop so e.dl menghasilkan vtr emf cuba cuba ini penting cuba lihat balik persamaan ni equation ni di bab 1 elektrostatik di mana kita pun belajar kameran line tertutup C adalah sama dengan V ok, cuba anda lihat balik dekat bab 1 dan cuba rasa terpegung hmm, apa berlaku sebenarnya hmm? anda cuba tengok balik persamaan di bab 1 dan compare dengan persamaan di sini. Okey, so cikgu tak mau kacau tu sebab saya nak anda bagi buat kajian sedikit apa berlaku dekat sana dan apa berlaku dekat sini. Okey. So there something ada sesuatu yang berbeza di situ. So saya tak tahu sama anda sama anda anda boleh lihat ataupun perasaan tak perbezaan dekat Pak 1 dan part ni so cuba anda pergi uh, uh, kaji Jika continue di sini, so di sini kita dapati bahawa kita punya close line tersebut akan menghasilkan let's say, uh, menghasilkan V T R T F, sorry, E M F dekat satu, at some point dekat kita punya loop ni Okay, so electric field yang sustain di dalam line ni akan menghasilkan voltage ok so ni namanya conservative nature of E dekat bab 1 ok cuba lihat balik so so untuk N sama dengan 1 iaitu untuk memudahkan persamaan this part So n kita samakan satu untuk menghilangkan apa uh, boleh uwal n, adalah sama dengan sebab ini adalah sama dengan v voltage tr tadi emf tf sorry okay so di sini pun menghasilkan vtf emf so kedua-dua boleh disamakan okay so close line integration of e is equivalent to The rate change of p yang melalui luas permukaan ts. So ini adalah jumlah luas permukaan jumlah kawaneh supaya anda tak confuse. Ini adalah memberi kita jumlah luas permukaan p berubah mengikut masa melalui jumlah luas permukaan loop luas permukaan loop i e. dot dl close line ini adalah jumlah panjang lilitan kita loop kita ok so satu adalah pan jumlah panjang satu adalah jumlah luas permukaan ini adalah jumlah luas permukaan ok so i e tetap tak berubah menguasa P adalah berubah menguasa sebab kita punya magnetic field adalah melaluinya ok melaluinya menghasilkan E di dalam kita punya wire so itu menghasilkan voltage dan that will be the voltage yang kita dapat untuk V TF EMF transformer ok so seterusnya persamaan di atas kalau anda masih ingat lah. Uh, Uh, Stokes theorem Stokes theorem Stokes theorem mengatakan bahawa okay, Stokes theorem mengat mengatakan bahawa sekiranya kita ada closed line integration closed line integration kita boleh tukar ke sebab closed line integration satu line yang tertutup menghasilkan luas permukaan so ini adalah closed line contour closed line Okey, adalah persamaan dengan surface integration di mana kita masukkan satu laplacian ataupun tear parameter ke dalam. Okey, ke dalam kita punya parameter iaitu kita punya E. Alright. Okey, so untuk mensamakan uh, satu closed uh, line integration ke S surface, kita masukkan laplacian parameter cross product iaitu curl ok, so curl of E sekarang dah jadi ds ok, so ini adalah dl dah jadi ds C sudah hilang, dolo sudah hilang, ok daripada E, kita curlkan dia jadi ds, ok So, itu, bila itu berlaku, kalau kita tengok persamaan kiri-kanan ni, kita dapati bahawa dia sama dengan Ts, kameran sama dengan kameran, ok, maka di dalam perut dia adalah sama dengan di dalam perut ni. Ok, so kita dapati bahawa the curl of E adalah sama dengan B berubah mengikut masa. B magnetic field berubah mengikut masa So what happened? Kita sudah ada satu persamaan baru iaitu curl of E ini adalah dibaca sebagai curl of electric field adalah sama dengan negatif Ok Negatif ini masih lagi lens law ah. Lens law Ok Of the rate of change of P Ok so Lukis okay, besar sikit dia jadi macam ni Ini adalah Satu persamaan baru Ok Yang dinamakan sebagai Differential form of Faraday law untuk time varying field Okay, masih ingat di permulaan cikgu kata dalam bab ini kita akan sampai ke Maxwell equation yang diubah suai. Kenapa ubah suai? Sebab dua persamaan dekat elektrostatik dengan dua persamaan dengan magnetostatik tidak boleh diguna pakai dekat mass, uh, time varying field. Dia tidak salah. Yang empat persamaan asal itu tidak salah tetapi dia tidak dapat diguna di time varying field. So untuk membolehkan persamaan empat tu digunakan di time varying field, dia kena diubah suai. Okay, diubah suai yang mempunyai aspek masa di dalam perubahan terhadap masa. Okay, so kalau anda tengok balik dalam bab 1 curl of E sama dengan apa cuba anda tengok balik curl of E sama dengan apa Okey, kalau anda uh, nak tengok dulu, anda cuba pergi tengok dulu, then anda pause video ni sekejap anda pergi tengok dulu apakah jawapan curl of E di bab 1 Okay, ini adalah bab tiga. Okay, anda pause video ini anda pergi tengok apa curl of E. Okay. So untuk mereka yang tak nak tengok balik curl of E nak shortcut, okay, cukup teruskan. Untuk bab satu curl of E untuk conservative nature of E adalah bersamaan dengan zero. Iaitu bermaksud bahawa electric field tidak ada curl punya komponen iaitu electric field tak boleh curl dia adalah jenis mencapah divergence dia tak ada jenis yang curl okey, so that's why dia punya jawapan adalah sama dengan zero okey, dia sama dengan zero so untuk membolehkan bab 3 digunakan apa, persamaan digunakan dengan part 3 part 3 mengatakan bahawa untuk time varying field curl of E tak boleh sama dengan kosong itu okay, so cikgu bila tadi cikgu sudah minta anda tengok ini adalah conservative nature of E punya equation di mana dia adalah sama dengan 0 kenapa boleh ada value dekat sini it is because dalam part variable, uh, time varying ini dia tak sama dengan kosong. Dia sama dengan something. Dia sama dengan something. Something itu adalah perubahan magnetic field terhadap masa. So, bab tiga ni dia ubah suai. Curve of E ni sama dengan time derivative. Okay. Ataupun uh, B berubah bentuk masa. Okay. So, bila persamaan ini ditukar ke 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 bentuk, uh, bentuk macam ini adakah dia masih valid untuk bab satu elektrostatik of course kita boleh nampak bahawa dia masih lagi valid untuk bab satu ok sebab dalam bab satu dt ni adalah tidak berubah mengikut masa so semua persamaan uh, pers bahagian kanan persamaan ini dia dia menghasilkan kosong. Okey untuk pas 1 B tidak berubah mengikut masa. So B tidak berubah uh, berubah mengikut masa maka di side O pergi ke kosong, dia balik ke kita punya ko, uh, uh, konsep conservative nature of E di mana curve of E tak boleh ada value. So dia balik ke kosong. Maka dia sudah valid untuk part satu dia pun valid untuk part tiga so persamaan yang sebelum ni yang tak complete ni sekarang dah jadi complete di mana dia boleh diguna pakai untuk kedua-dua belah Okay, so kita dapat satu Maxwell equation baru Okay, so one of the Maxwell equation for time varying field ini adalah Maxwell equation yang diubah suai untuk time varying field it states that the time varying magnetic field time ha, ni pun penting ayat ini sangat penting kenapa okey kenapa dia penting sebab saya padam semua ni sebab dia mengatakan bahawa kewujudan B akan memberi kewujudan E dalam case time varying. So bila time varying B akan wujud bersama dengan E. Okay. Bila ada B, ada E. Bila ada E, dia akan ada B. Okay, so dia kata the time varying magnetic field akan menghasilkan electric field. Okay, whose curl, dia punya curl adalah sama dengan negative derivative time derivative of p. Okay, so ayat ini memberi kesimpulan kepada kita iaitu time varying magnetic field akan menghasilkan electric field dalam wire di mana bila ada electric field dalam wire dia akan sustain current dan mendapat satu voltage. Okay, so itu kesimpulan untuk ni the EMF induced by the time varying current produce produced by the time varying field in a stationary loop is often referred to as the transformer it's okay? sebab dia macam transformer kenapa dia macam transformer? cuba tengok kita punya transformer Ah, sekarang anda dah tahu macam mana transformer berfungsi Okey, kita ada uh, primary coil. Ini adalah kita punya primary coil. Ini adalah kita punya secondary coil. So, AC ya. Eh? AC masuk. Kalau anda sampai tahap sekarang masih tak tahu uh, transformer itu berfungsi atas AC dan susah. Eh? Okey, maksudnya teori lita anda sudah tidak di uh, belajar dengan baik. Okay, so untuk transformer AC masuk. Kenapa AC masuk? Sebab AC masuk dia menghasilkan B yang berubah mengikut masa. dB over dt. Kalau DC masuk, dia menghasilkan B sahaja, tak ada d dt time derivative tak ada. Kalau DC masuk, tak ada time derivative. So, bila tak ada time derivative, derivative kita tadi sudah belajar bahawa dua konsep untuk menghasilkan V transformer, uh, V V EMF, satu adalah pergerakan loop, satu adalah berubah mengubahkan medan magnet. So untuk mengubahkan medan magnet anda kena letak AC dalam. Okay, so So, itu berlaku, uh, anda akan menghasilkan flux yang berubah mengikut masa. So, that flux yang berubah mengikut masa akan memotong secondary coil dan menghasilkan V-transformer EMF dekat secondary. Okay? So, itu adalah kenapa kita namakan uh, V-transformer dekat sini. Okay.